Action. Teka Minute Film. Good morning, Nabila. Selamat pagi. Pagi awak. Awak? Saya. Awak dah bersedia ke nak menang wang tunai RM1,200? Minit. 49. Sabar. Okey, dapat tak sih? Dah. Okey, ini minit yang ke-49. Dengarkan klip ni, eh. Alright, 10 saat. Dekat kelab malam. Dari sekarang. Adik, dekat kelab malam, dik. Jangan dengar Fafau, dik. Jangan kakak dengar. Tahu, kakak. Ha? Apa dia tajuk filem? Cinta fotokopi. Lakonan Adam dan Ella juga Fazira. Zarina AF maksudnya. Itu cinta kolesterol, dik. Aduh. Okey, jawapannya. Oh, no. Dik, cinta fotokopi tu sekolah-sekolah tak pergi kelab malam. Cuba lagi, Nabila. Alright, disebabkan Nabila tidak berjaya, esok wang tunai menjadi RM1,300. Ready for take? Action. Teka Minute Film.